Soalan seterusnya, masa saya kerja di Abang Lori, taki minyak dari Kuala Terengganu ke Kuantan tiap-tiap hari boleh tak jamak? Terengganu Kuantan berapa kilometer? 240 kilometer, okey? Ha. Berapa kilometer perjalanan boleh jamak kasar? 85 kilometer lebih kurang. Kurang tu banyak mana? Lebih kurang. Kalau kurang, 81 kilometer. Itu ukuran pokohak lah. Maknanya antara 81 hingga 85 destinasi, kamu sudah dikira musafir. Dan ni kuatang lebih pada hak musafir. Dah kalau hari-hari pun berulang bawa lari minyak kuatang Terengganu, hari-hari boleh jamak kasar. Dah abdah ke tak? Tidak abdah, harus. Maknanya kalau mu nak abdah, semayang macam biasa. Tapi kalau mu ambil juga jamak dan kasar, hukumnya boleh. Ha, faham lagi? Ha, dah terpulang pada dia. Orang lain tak secara. Dia nak ambil ruksah atau nak ambil azimah. Boleh belaka. Hak asal boleh. Hak boleh. Hak hadiah daripada Allah pun boleh ruksah. Faham? Ha. Yang tak boleh nak pergi ngecang. Kosor. Faham? Ha.